4.000 perantau hadir berbuka puasa bersama MB. Lebih 4,000 anak Terengganu di perantauan hadir ke majlis berbuka puasa bersama Menteri Besar Terengganu. Menteri Besar Datuk Seri Tamat Samsuri Mokhtar berkata, kehadiran ramai anak perantau itu menandakan semangat persaudaraan yang kuat dalam kalangan rakyat Terengganu. Katanya pertemuan ini juga sangat bermakna kepada Kerajaan Terengganu dalam memastikan hubungan erat terjalin antara perantau dan kerajaan negeri. Kita boleh duduk bersama untuk buka puasa dengan semangat persaudaraan. Tak kira daripada daerah mana, asalkan kita anak-anak Terengganu yang berada di luar. Jadi sebab itulah saya rasa semua di antara kita ini mestilah bangga menjadi anak-anak Terengganu. Dengan pencapaian negeri, dengan pencapaian anak-anak Terengganu yang hebat di persada negara dan antarabangsa, tentulah lagilah kita kena bangga menjadi rakyat Terengganu. Beliau berkata demikian ketika majlis berbuka puasa kepimpinan kerajaan negeri bersama anak Terengganu di perantauan di Dewan A Maib Serdang, Selangor. Sementara itu, pengerusi Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan NGO Negeri, Wan Sukari Wan Abdullah berkata, sesi ramah mesra yang diadakan ini merupakan peluang yang sangat besar kepada barisan kepimpinan kerajaan negeri untuk mendengar segala pandangan dan cadangan demi kebaikan seluruh rakyat Terengganu termasuk yang berada di perantauan. Walaupun anak-anak Terengganu yang berada di perantauan jauh daripada negeri, namun hubungan mereka dengan rakyat dan juga dengan kepimpinan kerajaan senantiasa perlu untuk dierahkan, senantiasa perlu untuk dihubungkan kerana mereka masih lagi mempunyai tanggungjawab kepada kerajaan negeri Terengganu. Kerana itulah seperti mana yang sering dinyatakan, segala pasangan, cadangan daripada anak-anak Terengganu di perantauan yang berada di luar, tidak kira lah walau di mana mereka berada, sangat-sangat diperlukan untuk kebaikan dan maslahat kerajaan dan juga rakyat Terengganu secara keseluruhannya.